mana dah? Kepala team order! Dah Bibiu datang kat rumah Kuza sorang-sorang kan. Dia dah nak Kuza pen lah dia. Dia sorang-sorang datang. Dia kan tak bagi salam je. Tapi Bibiu, Bibiu cari ni macam nak bagi salam kat Kuza kan. Kuza main tanpa headphone sekali. Headphone. Head ni, apa ni? Boleh je Kuza. Ya, macam tak terima kasih Mas Jafari untuk 25 bintangnya. Oi, kesalah ke poyok jam. Habis. Begitu saja. Adalah Kuza buat room untuk supporter, Kuza ada buat semua sembang untuk supporter, Kuza ada buat giveaway untuk supporter, giveaway earphone. Cantik-cantik senjata eh, tak main dengan dia dulu Kuza. Tadi Kuza dah PM dia dah. Dia tengah training lah guys, kawan dia. Hai, 8. 36 pun jadilah. Yeah, thank you. Mantap. Ego. Ada ke? Dapat membelakangkan Kuza lagi. Ah, hai Kuza gedut-gedut. Halo Wara. PM abang sekarang sana guys. Order open burger crispy cheesy, daging nipis dan tak masak sangat. Roti expired, tak ada telur, tak ada sayur bawang, bawang ganti dengan sos tiram. Dia ganti dengan peria. Mayonis ganti dengan sos tiram. Cheese lebih, bayar lebih lah tolol. PM abang sekarang. Ah tu guys. Daki dia jual burger. Okay. Awak boleh PM dia eh? Kuza sihat tak? Sihat. Boyok, basap dah boyok. Kucing. Mama Ahmad lagi. Star. Hey, sini sini, flare, flare, flare. Flare, flare, flare. Mark the location. Enemies ahead. Ada orang kat luar. Gila-gila lah diorang ni pergi main kat hujung-hujung dunia ni. Aduh, kenapalah Jo. Bunker ni, bunker. Biar diorang, awak tak ada. Enemies ahead. FBI, open up! It was at this moment that he knew. He fucked up. Anjir. Goblok, kau ada apinya! Diterjulah. Angkat. Nope. Bye, have a great time. Apa dia? Boom tu weh. I got you homie. Nampak dah, aku tolong you dah. Dia kejut lah, hamba. Ada kawan ni lah, kawan ni jauh lah. Mana kawan ni? Mana kawan dia? Dia bawa aku. Serang! Itu dah dia depannya. Ui, dah terbang weh! Kepala team order! Aburu bakal fry. Oh, I'll move back and punch this guy. And it's coming every Friday away. Come to. Alamak, tak mati. Watch out. Nope. Ah.
Kuza dah matikan dia, Kuza. Dia dah low lah, aduh. Kena ada smoke lah. Mark the location. Tak mungkin ada. Pembohong pokok ni betul mark the location. Nope. Hello there. Bang. Oh, man, shot. Nah. No. Apa ni? Kena OBS stream lag tu. Apa? Bang, gini sejuk kan sekali. Aduh. Dah. Dia ada AFK. Yo, itu. Enemies ahead. Yakub jalan lain. Duduk kerat. Straight. Yakub jalan lain. Dia ada AFK. Kau tengok apa? Aku ingatkan bot AFK rupanya. AFK? I live from keyboard. Away from keyboard. Enemy AC 130 above. Eh, what's that? Where? Nope. Depan. Depan. Why are you running? Oh, senang buat. Senang buat kerja. 12 seconds later. Bang, tak dapat sensta, tak apa Siti Aisyah, ada rezeki lebih. Wow. Oh, no. Ha, kau, amin kau. Macam ni tinggal rumah seorang ke, ada gemuk. Muzaimi, mainnya tak ada tu, mati tu. Bukan ke Kuza, main bersama. Mana dah? Nope. Alah. Gotcha, bitch. Habis lu. Lawan Kuza tu. Dah, api tu benda dah. Hacker. Kuza hacker. Banyak kereta dah ni. Buat apa bang dah ni? Banyak. Tinggal sini. Saya dah pernah bakar dia mengganggu lah dia punya bata-bata home ni. Hello, selamat malam. Hari Raya. Saudari. Ha, saudari. Saudari, saudara. Jadi saya buat saya cuma ambil 50 hari proses. Few inches later. Hello. Kat mana, sir? Ya. Oi. Nope. Kau dah sebut nama aku, Endo Bosku. Apa nak kena besar di aku dah 365-63 followers. Apa tu? Ah. Eh, tip up lu yang last ni. Tip up. Mana yang last ni? Lepas pun terpincang atas langit tau. Tak terjadi. Yuk, tip up dengan dia yuk. Kau tak boleh. Kau tak boleh. Nik Mama Afiq, thank you 20 star kujaya saya. Baiklah kita. Ha? Baik. Ha. Tinggal lagi seorang guys. Hello.
Hey! No. Ya Allah, macam mana boleh mati zon dulu? Dia mati zon macam. Ya, mati dah mati pula. Aduh, hai. Limpong sedap tadi je. Itulah, pasal jangan tak limpong. Ada satu tadi. Chicken free. Yolah.